Kalau kita lihat Felda dahulu berjaya dalam keadaan ladang-ladang lain susah ialah kerana kita punya cost of production was low dulu. That was the strength of Felda. Kerana ladang-ladang lain perlu kepada buruh untuk melaksanakannya, tapi Felda mempunyai peneroka. Actually, that is our strength. Itulah kekuatan Felda. Kerana Felda ada peneroka. Sekarang ini ada rancangan-rancangan yang boleh mobilis peneroka walaupun dengan keadaan tidak cukup buruh, dia tak ada isu. Kerana kita ada peneroka, kita ada anak peneroka, kita ada anak saudara kita yang kerja, dan kerja mereka lebih committed. Kerana mereka tahu yang mereka kerjakan ini ialah kebun bapa mereka, kebun bapa saudara mereka, kebun kawan mereka. Jadi saya melihat ini kekuatan yang ada pada Felda untuk menghadapi isu yang sedang kita hadapi sekarang ini, antaranya ialah buruh. Dan yang lainnya ialah isu ESG lah, itu yang kita perlu atasi juga, yang kita perlu terima dan kita perlu hadapi dengan positif.